Hello guys, hari ni aku nak buat ikan masak sambal. Okay guys, bahan-bahannya simple je guys. Kita ada bawang putih, lepas tu bawang merah 5 biji. Kita ada halia dengan kunyit. Lepas tu ni cili kering. So cili kering ni aku dah potong siap-siap lah, bagi kecil-kecil, senang aku nak blender nanti. Okay guys, bahan-bahan tadi yang aku cakap tadi tu, so korang masuk je semua ke dalam blender ni. Okay guys, lepas semua dah masuk, so cili ni kalau boleh korang cuci dululah. So lepas cuci korang tapis dulu bagi keluar dia punya apa tu, biji-biji cili tu, dan korang masuk sekali ke dalam blender. Okay, lepas semua dah masuk, so air aku letak setengah je lah, tapi ikut korang lah, tapi bagi aku letak setengah je. So lepas tu kita blender lah. Kalau boleh blender tu sampai hancur, sampai dia punya biji cili tu tak nampak. Okay guys, lepas habis blender kita biar tepi jap, kita pergi kat ikan pula. So ikan ni aku dah siap cuci apa semua, so macam biasalah. Kita nak kena goreng dulu, so aku letak garam sikit, aku letak empah kunyit sikit. Okay guys, lepas kita letak garam dengan kunyit, so macam biasalah kita gaul sampai sebati. Okay guys, inilah hasilnya selepas 2 jam setengah aku gaul. Ha, lambat sikit lah sebab ikan-ikan ni borak, so diorang lambat beri kerjasama dengan aku. Okay guys, jom kita panaskan kuali. So minyak kalau boleh korang letak banyak sikit, so nanti ikan tak melekat. So lagi satu, aku ada tips nak bagi ikan ni goreng dengan cepat. Kalau boleh korang goreng, kepala jangan korang letak sama-sama macam ni. Memang lambat lah, memang diorang berborak lah kejap lagi. Okay, ikan yang aku goreng tadi pun dah siap. Jom kita pergi ke next step. Okay, so minyak aku pakai minyak yang aku gorengkan tadi. So kalau korang nak pakai minyak baru pun boleh, aku tak kisah. So mana-mana pun boleh. So bagi aku minyak yang lama ni kalau masak, dia punya sedap dia lagi mantap lah. So kita tumis sampai sehingga pecah minyak. Guys, lepas sambal kita dah jadi macam ni, so kita letaklah garam sikit, gula sikit dan ajinomoto. So kita gaul-gaul-gaul. Lepas tu nanti kita rasa okey ke tak okey. Kalau korang nak rasa masam-masam sikit, korang bolehlah letak asam keping. Okey, lepas semua sudah siap, aku masukkan ikan yang aku dah goreng tadi. Lepas tu aku masukkan air sikit.
Okey, lepas tu kita gaulah ikan tu sampai kena semua dia punya kuah. Okay guys, ikan sambal aku pun dah nak siap. So aku masak simple je. Kalau macam korang nak tambah apa-apa pun boleh. So contoh macam korang nak tambah tomato ke, bendi ke, temikai ke, pelam ke, terpulanglah kat orang, okay. Okay guys, ikan sambal aku pun dah siap. So macam mana, simple je kan. So kalau korang suka video aku ni, korang boleh komen, like dengan subscribe lah. So lepas ni aku boleh buat video lain lagi. So, terima kasih banyak-banyak kerana menonton. Assalamualaikum.